sahabat-sahabat kariah masjid Fikra Nasaruddin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pagi-pagi kita tengok gambar kita ni. Lalu yang tengok ni Apai. Apai rajin. Ya tu Haji. Masuk, masuk. InsyaAllah. Nanti awak war-warkan. Oh ni dia. Alhamdulillah. Oh, habis semua. Nasi lemak bungkus terbaik eh. Oh, ya steady sepoi-poi. Oh, orang kampung nak tengok ni. Ah, tu dia. Izul. Okey Izul bagi ni. Okey. Best ah. Ha? Alright, ikut ayah pergi mancing eh. Itu dia, tuan kedai. Tuan kedai hari ni handsome. Mari makan ramai-ramai di kedai ini. Cik Zul. Cik Apple. Abang Izul. Assalamualaikum. Ada apa bang? Alhamdulillah. Dari Fikra ke? Oh lambo. Oh, kenallah Cikgu Fazil ke? Cikgu Fazil. Hari ni tak ada dia. Cikgu Fazil. Ha? Ada? Hu. Hu merenih cok. Okey guys, tu sahabat kita. Strike. Strike perdana ke strike ni? Nak ke berapa dah? Banyak dapat tu. Alhamdulillah. Siapa nama abang? Ijoy, Sifu Ijoy. Oh, mantap sayangnya. Alhamdulillah. Ada dah ya? Oh, banyak dapat bang. Ya. Yeah. Yang paling besar berapa dah bang? Paling besar ada sekilo? Lebih? Tak ada, ya. Yeah. Ya. Yeah. Ingat tray belakang abang tu kejap. Ada dapat dah? Ada dapat dah? Sekong tak ada lagi? Oh, ya. Yeah. Oh, nak. Tengok sifu kita. Hu, tengok pakai BC terbaik ah. Saya pun dah lupa nama abang ni. Mim. Mim ya? Mim. Mim ah, abang Mim daripada Fikra Nasaruddin. Saya baru pakai ni tak pandai pun. Oh, ya ke? Daripada Sri Iskandar 5. Kami ngetih dulu kedai Latif. Pagi tu. Tengok geng-geng masjid Fikra penuh dalam. Oh. Tak ada lah kecil bang. Boleh. Pak cuma ikan di sini kan eh?
yang seronok melayan ni besar-besar ni kan? Memangkan eh? Alhamdulillah. Oh. 300 kilo ni eh? Haa, itu. Eh, awak hari tu masak tocu bang? Awak ikan ni kilangnya tocu je. Allahuakbar. Sabar, sabar, sabar. Ya. Yeah. 3 kilo 200 mau. Alhamdulillah. Naik dulu bang eh. Ngantor ni motor jauh ke depan tu. Alhamdulillah guys. Tak ada dah. Ada inilah tarik naik atas tu. Patah balik ke ada jalan shortcut? Ha? Patah balik eh. Jauh mak jalan bawah ni. Betul lah mak. Itu memang ada besar kat rumput tu mak tu. Tapi tak nak ambil tu. Ni. Ni tepi ni. Ni. Tak tahu pasal apa. Oh, nampak memang ada. Nampak. Hmm. Dia ngeluarkan buih ni berupang. Hmm? Ah, biar awak ni naik tu. Jomlah mak. Aduh. Dari tadi hijau punya dia bela jitu lagi. Ha, ah, okey je. Ho, mat. Geramnya aku. Patah rok aku nanti. Rok jatuh. Yang kacau ini jatuh tadi. Ada. Hmm. Habislah drop. Lepas ni berbunyi lah ni reel. Tak, dia dah masuk pasir. Ha? Huh. Jap. Nak ambil step. Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Eh, mat boleh takkan awak tak boleh? A few moments later. Yes! Besar ni! Yes! Oi, oi. Oi, besar tu. Oh, sekilo. Alhamdulillah, mantap.